pihak Panorama akan menyediakan bas percuma lah untuk kegunaan orang ramai yang ingin hadir ke Hari Malaysia 16 hari bulan tu. Kita menyediakan dua buah bas yang mana bas ini akan bergerak daripada satu tempat ke satu tempat mengelilingi kawasan di Melaka Raya tu, di mana pengguna-pengguna ataupun orang ramai yang ingin menaiki bas untuk ke kawasan tersebut bolehlah meletakkan kereta-kereta mereka di kawasan-kawasan letak kereta yang terdapat di sekitar kawasan itu, yang mana jumlahnya lebih kurang 2,133 lot parking akan disediakan. Jadi untuk kemudahan, mereka-mereka ni bolehlah naik bas, yang mana bas tu akan lalu dengan kekerapan lebih kurang 10 minit hingga 15 minit satu. Jadi tempat-tempat yang dilalui oleh bas ni adalah bermula daripada Pulau Melaka. Daripada Pulau Melaka, dia akan keluar melalui jalan besar melalui Melaka Raya tu, yang menghala ke arah Kota Laksmana. Dia tak ada pit stop yang tertentu. Jadi bolehlah, nampak aja bas tu, tahan aja naiklah. Para pengguna boleh berdiri aja lepas parking tu, duduk atau tunggu tepi jalan tu, di kawasan laluan yang saya sebutkan tadi, bolehlah menaiki bas ni. Jadi perkhidmatan ni akan disediakan daripada pukul 5 petang pada 16 bulan tu sehingga jam 1 pagi. Cuma parking tu saya dipahamkan ada yang percuma, ada yang bayar lah. Yang bayar tu mungkin yang private, yang milik MBMB itu kebanyakannya adalah percuma. Satu bas boleh naik dalam 30 penumpang. Bas warna putih, cantik bas ni. Jadi para pengguna kalau nak naik bas ni, aircon, fully aircon, bas baru, baru beli kan. Jadi memang selesa sangatlah, jangan tertidur dah lah.